air hitam walaupun lewat tetapi hebat itu beza air hitam eh Tung berikut pembahas yang terakhir saya silakan yang berhormat air hitam Datuk yang dipertua terima kasih kepada Tan Sri Speaker khususnya kerana memberi pertimbangan khas kepada rayuan saya untuk berbahas pada hari ini tanpa Tan Sri tanpa budi bicara baik Tan Sri hajat saya tidak akan kesampaian. Terima kasih. Seperti mana yang kita sedia maklum, Malaysia ni dikenakan 24% re apa reciprocal tariff. Terima kasih pada syah pada pada usaha yang juga memperjuangkan. Walaupun Malaysia bersama lebih daripada 75 buah negara lain yang telah menerima penangguhan selama 90 hari bermula 9 April tahun ini tetapi ia belum berakhir. Dalam perkara ini, kadar tarif tidak memberi gambaran penuh impak keseluruhan terhadap ekonomi negara. Kita perlu melihat juga peranan Malaysia dalam rantaian bekalan dunia serta kebergantungan ekonomi negara terhadap perdagangan antarabangsa. Sekitar 10% daripada keseluruhan KDNK negara adalah hasil ekspor terus kepada pasaran Amerika Syarikat. Dan daripada itu, lebih 60% daripada ekspor ini terdiri daripada produk E&E, &E, (Electronic) elektronik dan juga peralatan industri selama ini yang menjadi tunjang kepada industri pembuatan negara. Jadi, dari data matrik menunjukkan ASEAN sebagai destinasi ekspor terbesar Malaysia 29%, Amerika Syarikat 13.2% dan China 12.4%. Jadi, ini sangat membimbangkan. Malaysia secara tidak langsung terlibat dalam rantaian bekalan global yang menuju ke Amerika Syarikat. Sebagai contoh, komponen elektrik, elektronik dan bahan mentah dari Malaysia digunakan di kilang-kilang di China sebelum dihantar ke pasaran Amerika. Maka jika Trump menutup pintu kepada produk akhir daripada negara-negara yang paling terkesan, permintaan terhadap barangan separuh siap dari Malaysia juga turut menjunak. Itu adalah risiko. Ini bermakna bukan saja ekspor terus akan terjejas, tetapi ekspor tidak langsung juga akan merosot Industri utama seperti semikonduktor, logam, kimia dan pembuatan berasaskan kepada ekspor akan mengalami kejatuhan ketara. Manakala pelabur luar mungkin akan membekukan pelaburan akan mula keluar dari Malaysia. Contohnya, solar panel dari Asia Tenggara khususnya Malaysia, Vietnam dan Thailand ke Amerika Syarikat mengalami kenaikan 3,521% berbanding sebelumnya dan ini turut memberi kesan kepada FDI di Malaysia. Kalau itu jadi, Malaysia akan tutup kedai kerana pasaran itu sudah terjejas. Dari segi kesan rantaian pada ringgit akan terus tertekan dan lebih dagangan boleh hilang begitu saja. Kita antara paling terkesan dari segi impak kepada negara malah lebih teruk daripada Filipin dan juga Singapura dan Indonesia. Ini kerana Malaysia memiliki industri yang lebih terintegrasi dalam rangkaian bekalan global serta kebergantungan ekonomi kepada dagangan antarabangsa yang tinggi yang menjadikan kejatuhan lebih parah bila permintaan luar runtuh. Situasi hari ini, Malaysia berisiko untuk dihempit dari dua arah. Dihentam depan oleh tarif Amerika Syarikat dan dihempit dari belakang jika rantaian dagangan dengan China terjejas. Seperti yang diumumkan oleh Trump, tarif ini telah dijadikan asas rundingan dengan setiap negara perlu berunding secara individu dengan mereka jika mau kadar tarif tersebut diturunkan. Apa yang peliknya, Trump kata Malaysia kenakan tarif 47%. Manakala MITI pula membidas kadar tarif yang dikenakan ke atas Amerika Syarikat hanya 5.6%. Bagaimana Malaysia nak memperbetulkan keadaan ini? Adakah ia yes, kesilapan metodologi? Ataupun ada faktor lain iaitu non-tariff barriers. Ini yang sebenarnya kalau 56% berbanding 47%, Trump pakai hantam saja. Sebab mana yang defisit perdagangan, dia bahagi dua, dia terus tambah kepada titik peluang terdekat, itu nampaknya trend tu perkiraan tu begitu saja. Jadi kalau Malaysia dah yakin bahawa 56% itu adalah def, apa tarif yang kita kenakan ke atas Amerika Syarikat. Sudah tentunya ada yang tersurat dan juga tersirat. Apa dia? Tadi kita ada membincangkan tentang apa TPP. Sebelum tu juga ada rundingan. Dan saya setuju dasar di Malaysia konteks cerita berlainan kena craft up certain industry. Jadi Apakah dalam keadaan ini, dalam negosiasi ini, adakah kita masih berpegang pada prinsip ini? Kerana saya yakin yang 41.4% yang perbezaan ini tersurat atau tersiratnya sesuatu yang tidak kena. Jadi saya rasa mungkin MITI, Menteri MITI lebih arif tentang perkara ini kerana ini adalah kepentingan negara yang perlu kita lihat secara mendalam. Dan dalam keadaan global ini saya rasa kita perlu lakukan seperti kawan-kawan lain pun bersetuju. Pertama, menangguhkan kadar kenaikan dan perluasan skop cukai jualan SST. Tak boleh. Sebab 9hb bulan Julai dah genap 90 hari. Bila sampai tarikh itu, kita perluaskan lagi SST, bayangkan kenaikan apa tarif elektrik, penghulu kepada segala kenaikan. Tambah lagi kalau kita nak apa resnasi subsidi dan kita tidak bagi subsidi pada petro, maka dua tiga perkara ini akan menghancurkan PMKS. Jadi saya nak merayu kepada kerajaan. Fikirkan sembilan hari bulan Julai ini satu tarikh yang diberikan oleh Trump. Bayangkan kalau satu Julai kita mulakan semua tindakan ini kenaikan tarif, kemudian SST peluaskan mungkin bulan enam atau bulan tujuh. Kemudian kita ada rasionalisasi apa, uh, dis, uh, minyak ataupun petrol. Uh, ini akan berkesan kesan. Dan saya nak merayu. Satu perkara yang penting. Kita dah bincang di sini. Kawan-kawan daripada blok kerajaan, pihak sana pun dah sebut. Kenapa tidak e-invoicing yang begitu relevan kepada BMKS turunlah kepada para bawah. Yang bawah rm ribu setahun tu tak payah tertakluk kepada e-invoicing seperti zaman GST. Dan ini akan memberikan satu kesan yang sangat baik kepada kita. Ini secara pelabur kecil ni, apa peniaga kecil ni mereka perlukan ini. Tak banyak pernah kita buat. Jadi saya minta lah. Daripada tadi saya sebut beberapa perkara, termasuklah yang e invoicing ni, threshold nilai ambangnya kita anjak kepada RM500,000. Ini bantu. Jadi bila sampai 9 hari bulan, bulan Julai ini, akan kita nilai sama ada waktu itu mau atau tidak mau kita kenakan suatu dasar ataupun kita teruskan. Jadi pada pandangan saya, sudah kita lihat terang lagi bersungguh. Banyak perkara yang tak boleh selesai. PMKS tidak akan mendapat keuntungan lebih daripada 10%. Kalau kenaikan tarif elektrik 14.2%, saya rasa ramai yang akan menggulung tikar. Jadi saya merayu kepada kerajaan, lihat perkara ini. Ya, faktor luar kita tak boleh kontrol. Tapi faktor dalam itu kita boleh kontrol. Tangguhkan seketika. Kalau ada keadaan terpaksa, baru kita fikirkan macam mana. Biar mereka, bagi mereka ruang untuk bernafas. Jangan pula mereka tersepi. Jadi Tan Sri Speaker, memang saya ucapkan terima kasih. Tapi bila saya baca pada hari ini, kita datang berbincang, mendengar apa pendengar menteri itu baik. Sebab tu saya sanggup kalau tidak orang tanya mana hitam, saya ada. Walaupun semalam boleh pergi Australia, saya tak pergi. Sebab saya rasa ini isu yang sangat penting. Tapi kalau bandingkan dengan sidang khas dulu, yang kita juga pernah terlibat, biasanya ada resolusi. Tapi mungkin ada sebabnya, saya tak tahu. Mungkin daripada kajian. Resolusi itu, kejap. Resolusi itu sebenarnya memperkuatkan lagi bahawa kedua-dua blok kita sokong. Tindakan kerajaan yang kita hantar Zafro ni, Datuk Sri Zafro ni, kuat. Ini wakil daripada parlimen. Itu yang saya nak lihat. Kerana tanpa fahaman politik tak kira siapa. Ini adalah kepentingan negara. Ia sepatutnya diterjemahkan dalam satu resolusi yang boleh diangkat. Seperti mana kita pernah menentang dulu apa Palestin dengan Israel. Macam mana kita buat satu resolusi yang memang menggemparkan dunia kerana kitalah antara parlimen yang berani buat satu resolusi. Saya faham resolusi resolusi di kalau silap dia punya ayat mungkin ada bawa padah. Tapi dalam keadaan ini daripada kita datang dengar pendengaran tuang sedap. Kalau ada resolusi lebih baik. Saya cadangkan supaya kita buat sesuatu diterjemahkan dan tindakan yang lebih solid untuk dewan yang mulia ini. Sekian terima kasih Tan Sri.